Kain macam panah je, Mama Aiman. Dia buat Mama Aiman ni banyak. Dia kata kain panah. Cerita sikit kain ni macam mana? Tuan-tuan, ini nama dia jubah ataupun kurta. Dia tengok keimanan seseorang, tuan-tuan. Kalau tuan-tuan tu keimanan dia tebal, tuan-tuan, insya-Allah pakai pilah baju apa pun, tuan-tuan, baju yang panas sekalipun tetap akan jadi sejuk, tuan-tuan. Jangan lupa untuk next live kita orang, okey? See you everybody. Yes. Bye. Bye-bye. Jangan lupa beli. Yalah. Awak panas. Huh? Kata sejuk. Hang tak harga murah sangat mati aku. Doh, nipu kerja.